peyo. Di ba? Peyo grabe siya, ano po. Pero wala yan. Ala to na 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 bang. Das. Pas mai. Kon. Awa gano ah. Awa kampung do do. Lu no mari ah. Ya lu do. Ayang ge lu nak gano lu mduri tapi nah nang mduri ayo. Ya lu lu nah lu tau ya lu. Hi, hi. Let's go, Peter. You finna watch it, huh? Hey, what you Kau dua. Nak dah lima pun. Ayah cangkuk ini ni buat di naik benda je yang cangkuk ini. Ayah cangkuk ni boleh beri buat apa tak? Di benda online lah, bila lah. Dah. Dah kah ya? Maka cangkuk ini kan buat di naik benda. Oh, kau ni dia akan parkirnya punya air pun juga. Kan itu tahu.
Saban kau ni.